Usaha mempercepat pertumbuhan ekonomi digital negara diperkasa melalui Minggu Digital Malaysia MDW 2022. Selain mempamer kekuatan Malaysia dalam sektor berkenaan, ia berupaya merangsang perkongsian idea dan kerjasama dengan pemain industri. Malah aspirasi di bawah Malaysia Digital itu juga mampu menarik pelaburan asing dengan negara memainkan peranan utama dalam revolusi digital global. Menurut Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi dan Multimedia, ini merupakan sebahagian hasrat merealisasikan Malaysia sebagai hub digital ASEAN 2025. When we sit in sessions, we look at developing the industry. And then, working with the tech giant Huawei, we'll be launching a white paper entitled Malaysia Towards Becoming ASEAN Digital Capital. This paper has identified Malaysia's key strengths and opportunities, both internally and around the region. It also outlines the building block for Malaysia to achieve its vision of becoming a regional powerhouse in the digital economy. I can assure you that their insight will serve to bolster Malaysia's unique value proposition to all stakeholders. Beliau berucap sebelum merasmikan MDW 2022 di Ibu Negara. Acara yang berlangsung bermula semalam hingga Jumaat ini menampilkan pelbagai pemain utama industri dan pakar teknologi digital terkemuka.